Semalam ni saya start, saya try buat vlogging ni style supaya korang tahu apa yang saya minum, saya makan masa bulking, tapi tak adalah full day sebab tak sempat. So sekarang sebelum saya terawih, saya akan ambil anabolic ni, fast grow USM, apa ni, mass gainer. Saya akan blend dengan pisang, dengan oats sebelum saya terawih. Tadi saya dah makan dah, makan nasi goreng, pakai minyak sikit, letak 4 biji telur, 2 biji yang telur kuning. Bukan setiap hari saya makan macam ni. Hari ni just rasa nak try resipi baru lah. So mungkin nanti next time saya akan share resipi-resipi bulking apa yang korang boleh try. So saya akan ambil ni, lepas tu saya akan pergi terawih. Lepas terawih malam sikit saya akan workout, dan saya mungkin akan tunjuk korang footage saya workout dekat rumah lah. Saya baru beli satu equipment ni untuk body weight. Saya rasa equipment ni macam best, sangat berbala untuk korang. Korang beli kalau korang ada duit. Kita pun tak tahu gym berapa lama lagi nak buka. So kalau ada benda macam ni dekat rumah, mungkin akan membantu korang lah. Okay, stay tuned tau. Tak susu dulu. Susu dah tinggal sikit, mungkin saya akan tambah, saya akan tambah air sikit lah. Susu letak ni, saya letak 2 scoop. 2 scoop ni lebih kurang dalam 60 gram carbs. Banyak juga. Okay, letak pisang. Saya letak 2 scoop oats. Dan ni lebih kurang 1 sudu lah peanut butter. Tambah air sikit supaya tak pekat sangat. So inilah dia. Jumpa korang lepas saya habis rawi nanti malam sikit, lepas habis aktiviti apa-apa family, dan saya akan workout lah, dan kita akan, saya akan try record tunjuk footage tu dekat korang nanti. Baru habis terawih, so saya nak workout. Sebelum workout saya akan ambil 1 serving creatine. Saya akan ambil 1 serving creatine ni. Hari ni saya akan workout chest. Okay, so saya akan ambil 1 scoop. 1 serving. Okay guys, so untuk chest saya akan guna 3 alat, 3 equipment. Yang pertama saya akan guna resistance bands, okay? Resistance bands. Kemudian saya akan guna dumbbell. Dan ni benda yang baru yang saya baru dapat hari ni. Saya baru beli. Benda ni dips. Yang ni korang boleh guna untuk buat push up. Dan dia akan lebih challenge lah kalau korang pakai benda ni. Yang ini saya beli dekat Fitness Concept, harga dia 300 lebih. 300 lebih. Nampak macam menarik. So saya rasa buat dips ni boleh pakai dumbbell sebagai weights lah. So mungkin saya akan buat, mana dah tahu kalau dapat 1000 subscriber saya akan buat giveaway bagi korang hadiah ni. Okay. So saya akan buat push up. Start push up pakai dumbbell lah. Kita akan buat standard push up je. Buat 20 reps. Rehat sekejap. Dan saya mungkin akan buat ni sebanyak 4 set. Okay, lepas tu kita akan pergi ke dips, weighted dips dan seterusnya.
Okay guys, so tadi saya dah habiskan 4 set buat push up pakai dumbbell. So saya perasan kalau buat push up pakai dumbbell walaupun 4 set, disebabkan kita punya grip agak neutral macam ni, dia punya rasa dekat chest lebih lebih terasa tau, lebih macam semput. Lepas tu bila korang buat macam ni, korang akan rasa pump gila kat chest korang. So lepas tu saya akan buat dips, tak pakai weights dulu 2 set. Lepas tu saya akan pakai weights 3 set. Okay. Okay, per set 12 reps. Mungkin saya akan maintain 12, 10, 10, 8 ataupun 12, 10, 10, 10, 10, 8. Okay. Second set. Rasa gila dah. Kali ni saya akan tambah pakai dumbbell sebagai weight sikit. Letak dekat sini, dekat korang punya peha ni. So korang lipat kaki korang bila korang dah naik. Serius pakai benda ni rasa gila tu dekat korang punya dada ni. So mungkin kalau ada rezeki dapat 1000 followers, subscribers, saya akan buat giveaway bagi korang hadiah ni, okey. Sambil tu jangan lupa untuk tekan like sikit lah, belanja sikit, komen ke apa-apa. Sekarang saya nak cuba grip menghadap ke sana pula. Lagi susah. Last set ni saya akan buat sampai failure lah. Berapa maksimum saya boleh buat? Saya boleh buat. Saya akan buat. Still pakai weight lagi ya. Berat guys. So drop set, buang weight, continue maksimum berapa yang korang boleh buat sampai failure. So next exercise, yang ni saya akan buat failure je. Saya akan buat 2 ke 3 set lah. Yang ni korang akan rasa gila dekat core korang, sebab korang kena stabilize bila korang ke bawah. Benda ni nampak simple tapi sebenarnya sakit gila. Okay, second last, saya akan buat diamond push-up. Buat sampai failure juga.
Hey guys, last workout, last exercise pakai elastic band. Yang ni orang boleh buat 3 ke 4 set ya. Yang penting squeeze. Perut. Okay guys, 7 workout kita malam ni. Jom, saya bawa korang pergi dapur. Okay guys, workout malam ni dah settle. So lepas ni saya akan ambil post workout, sama ada makan ataupun ambil protein shake. Itu bergantung pada korang. Kalau korang lapar, korang boleh makan. Kalau korang just nak relax, korang boleh minum protein shake dulu, okay. Ni saya punya day apa ni? Rasa day 4 kot, baru start bulking. So make sure korang follow saya punya, subscribe saya punya channel, sebab saya akan update progress daripada masa ke masa, sepanjang PKP sampai ke gym nanti kita akan go bulking sesama. So make sure korang stay tune tengok video ni. Besok kan saya akan upload video ni hari Rabu. So maksudnya besok malam, hari Khamis, akan ada giveaway. Saya akan bagi korang mass gainer ni. So syarat dia korang kena subscribe dulu channel ni, dan korang akan berpeluang untuk menang giveaway. Macam saya kata, channel ni akan buat banyak giveaway. Make sure korang subscribe channel ni. Okay, itu sahaja dari saya malam ni. Lepas ni nak buat kerja, makan, lepas tu update video untuk korang. So kata-kata terakhir, jangan lupa tekan butang subscribe. Jumpa dekat video akan datang.